Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Alam ta'lam anna Allaha 'ala kulli shay'in qadir. Sadaqallahul 'azim. Terima kasih saudara pengacara majlis yang saya muliakan, pakku kita. Terima kasih sudi hadir pada malam ini. Yang saya hormati tuan pengulu mukim, pegawai daripada pejabat pengulu, pegawai daripada pejabat agama. Yang saya hormati seluruh ahli-ahli jantan puasa, pengurusi dan jantan puasa Masjid Ar-Rahmaniyah, tuan-tuan pegawai-pegawai masjid, kepada pemimpin-pemimpin masyarakat setempat, kepada sukarelawan dan sukarelawati yang bertungkus lumus untuk menjayakan program pada malam ini. Seterusnya muslimin dan muslimat mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya minta maaf lewat sampai dari Ipoh, ada trailer tadi terbalik mana atau dekat Padang Angah ke Bukit Berapik gitulah tadi. Jadi tuan-tuan yang saya muliakan, tajuk yang diberikan kepada saya pada malam ini sangat menarik. Kita tengok Cikgu Suhaimi kita duduk ambil gambar. Daripada mula saya sampai bila. Dia kan dengan ceramah kerja dia ambil gambar. Tuan. Dan kalau tuan-tuan tengok pada malam ni, ada sahabat-sahabat kita yang buat FB Live. Dan rancangan kita ni dapat ditonton. Mungkin kalau mereka tengok satu dunia. Orang hari ni Kak Leha oi, buat ceramah di masjid, mereka buat live dari masjid. Nak dengar ceramah, duduk di rumah. Tu yang lah ramai tak pergi masjid. Yang mana faham, tak faham sudah. Dia kata tak yapi, tak faham, duduk di rumah sumpah tu. Ada baik dia. Satu dunia boleh dengar ceramah. Tapi ada tak baiknya pula. Orang pakat tak main. Pasal dia boleh tengok di kedai Tom Yam. Dia boleh dengar ceramah di rumah dia. Akhirnya masjid jadi kosong pula. Jadi ada pro dan ada kontra. Ada bagus, ada tak bagus. Kalau orang di sini, Tebuk Jawa ni dia sebut ada positif, ada negatif. Ada yang baik, ada kesan yang tak baik. Tuan-tuan yang saya hormati, yang pertama yang kita nak sebut daripada surah Luqman, Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alam tarau anna Allah sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardh wa asbagha 'alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah Ta'ala sebut, tidakkah kamu melihat? Kami memudahkan urusan kamu di langit dan kami memudahkan urusan kamu di bumi. Allah Ta'ala sebut, Allah Ta'ala memudahkan urusan kita di langit. Saya pergi umrah 3 hari bulan, 12 hari tu. Saya balik 9 hari bulan 12. Saya duduk atas kapal terbang. Saya boleh telefon isteri saya di Ipoh. Saya pun tak tengok peta dalam kapal terbang tu, tak tahu duduk tak mana. Yang saya tahu saya telefon. Duduk di atas langit tu boleh telefon isteri di rumah. Berapa bayang ada ustaz? Tak tahu, bil tak sampai, tak tahu. Isteri tanya, abang dah sampai kah? Dah, duduk atas langit ni. Oh, enggak sampai dah.
Bayangkan tuan-tuan duk di atas aku pergi terbang tu, boleh telefon kita. Di Tebuk Haji Musa, Tebuk Jawa, Parit Tok Ngah, Parit Gabes. Nu duk di atas tu. Tapi boleh bercakap dengan orang di bawah. Allah Ta'ala sebut lama dah benda tu dalam Quran. Allah Ta'ala kata, kami memudahkan urusan kamu di langit. Dan hari ini tuan-tuan, urusan di langitlah yang menjadikan urusan kita hari ini jadi senang. Makcik-makcik hari ini tak payah pergi bank lah. Nak hantar duit ke anak di Kuala Lumpur, transfer online saja. Tekan, anak dapat duit. Ada yang tekan, silap hantar ke orang lain. Terus silap online pula dah. Dia punya maki lah. Makcik tak cek double ke? Double check dia dah. Itu pun scammer juga tuan-tuan. Saya ni ada sekolah, saya tahu. Saya kata, takkan hang nak masuk ke duit dalam akaun masjid? Takkan hang tak buat Masjid Ar-Rahmaniyah? Confirm lagi, reconfirm lagi Masjid Ar-Rahmaniyah. Takkan hang tak tengok betul-betul Ar-Rahmaniyah hang nak masuk duit? Tiba-tiba dia telefon bendahari, dia kata saya tersilap duit, tersilap buat transfer. Sebab tu bendahari masjid kena berhati-hati. Dulu kalau nak scam ni bahasa orang sekarang dekat leha oi. Bahasa kita dulu mohong. Nak mohong orang masjid lagu mana? Lepas sembahyang Jumaat semalam ni, jatan kuasa ambil tabung, dia lempar duit. Pakai duk sila, 5-6 orang duk kira duit. Itu aktiviti hari Jumaat. Ah, satgi dia mai. Assalamualaikum. Saya ni nak habang tabung Jumaat tadi, saya tersilap masuk, saya nak masuk RM5. Terubuh 50. Ani nak ambil balik ni. RM45. Buat balik. Ada tak duit 50? Dah dia kata ni ada 50. Ha tu duit saya tu. Masa bila duit hang? Bendahari hak tak cerdik dia bagi. Bendahari hak cerdik dia tanya dengan dok bohong. Itu zaman dulu membohong. Zaman sekarang ni kat leha oi macam-macam membohong. Dia bohong dengan apa? Dengan telefon ni, dengan gadget ni. Yang kita tengah duk masak wadai ni. Duk buat wadai di kampung kita, di rumah kita ni, dia telefon. Puan Zaleha ya, ini panggilan dari Mahkamah Kuantan. Puan Zaleha ada saman tertunggak belum bayar lagi. Ketak makcik tu. Panggil laki balik, abang oi, mahkamah nak saman cek lah. Dia suruh transfer duit kalau nak selamat. Habis duit tuan. Sebab tu Kak Leha, Kak Nap jangan duk percaya bohong. Nombor pelik-pelik jangan duk angkat. Macam-macam bentuk orang menipu sekarang. Dan menipu sekarang ni terang-terang depan-depan tuan-tuan. Sebab tu saya seronok bila jatuh kuasa masjid dia bubuh tajuk ni. Sempena dengan kita nak cari dana untuk membuat balai lintang kita ni, dewan terbuka ni. Banyak esok paedah ni tuan-tuan oi. Dewan terbuka ni. Istimewa betul-betul depan jamban. Tak pernah faham, tak faham tu dah. Orang masuk jamban kita tengok, orang masuk jamban kita tengok. Boleh buat situ, cuma pintu tandas tu kena pecah lain. Masuk kot lain. Kalau saya tobat lah, tak masuk lah. Saya tadi betul-betul tu, tengok-tengok Allah depan Kak Nap. Nak masuk segan tapi dah duk tahan kencing daripada Ipoh ni tak? Masuk juga. Tu pun ramai duk tengok. Yang tu yang masalah dia tahu. Tandas kita. Tandas bagus lah. 5 bintang. Bersih. Baru. Cuma ada besok kita buat dewan terbuka tu, orang duk tengok. Tambah masuk tu pula nak darah. Lagi ramai tengok. Tuan-tuan yang saya hormati. Lah kita ubah pintu tandas. Pergi ke belakang sikit. Ha, tak apa. Baik. Tuan-tuan yang saya muliakan. InsyaAllah. Saya tadi saya kata dekat pembantu saya, ambil kalender bagi kat orang semua. Tu suruh jual. Saya bayar semua.
masuk tabung kita punya apa nama dewan, wakaf dewan nanti. Nanti sehari dua nanti saya minta nombor akaun bagi kat pembantu saya ni, saudara Baharudin. Dia ni pun orang Tebuk Musa. Baharudin Musa nama tok dia. Kampung ni nama pak dia. Betul kan? Nama-nama ayah ni. Oh bukan, kebetulan. Ayah dia pun orang sini juga. InsyaAllah nanti saya pun nak tumpang pahala. Mana boleh tuan-tuan saya dapat pahala. Pahala wakaf ni Allah. Mana boleh tuan-tuan tak haji. Saya pun nak. Walaupun saya ni belum tentu lagi main sembahyang di sini. Belum tentu lagi main duduk sini. Tapi pahala ni yang kita nak dapat daripada wakaf kita ni tuan-tuan. Besok kumpul di satu tempat ni di hari kiamat. Hang duduk di Ipoh ke? Hang duduk di Amerika ke? Hang duduk di Singapura ke? Bila hang wakaf, pahala hang diguna di mana? Guna di tempat yang sama. Di mana? Pertama, dalam kubur. Duduk dalam kubur tu, baru rasa pahala yang kita wakaf. Dia main cerah ke? Dia main lapang ke? Dia main seronok dalam kubur? Hanya orang yang dah wakaf, yang dah meninggal, yang tahu. Jadi kalau kau rasa, nak rasa macam mana lapangnya duduk dalam kubur, minta mati. Kemudian rasalah nikmat berwakaf. Kita tak tahu sebab kita belum pernah rasa. Nikmat dalam dunia yang kita pernah rasa, kita boleh habang ke orang. Tapi nikmat yang dalam kubur, yang belum pernah kita rasa, kita tak boleh habang. Nak tunggu mayat main habang kat kita, berat. Lepas tak boleh hidup lah. Jarang kita dengar tuan-tuan, forum perdana 3 mayat. Ali panel 3 mayat. Cerita pengalaman dalam kubur. Tak ada siapa berani dengar tuan-tuan. Tapi memadailah kita dengan Allah, memadailah kita dengan Nabi Muhammad yang menceritakan kelebihan berwakaf. Sebab tu tuan-tuan, saya tak kedekut langsung. Bila sebut dengan wakaf, saya tak takut langsung. Sebab benda itulah yang nak tolong kita dalam kubur. Nak takut miskin apa? Nak takut susah apa? Nak takut jadi apa? Saya pun tak tahu. Saya bawa modal daripada Ipoh. Mai ke sini tuan-tuan RM1,000. Duit minyak ke, duit makan ke, aku balik lagi nak singgah. Mi goreng, bambu kuning kat pakai serai tu. Ada lagi kan mi apa kan kutiau bambu, lupa lah. 1,000 ya. Tapi saya kata ambil 1,000 tu pergi beli kap, apa nama kalender. Adakah saya akan jadi susah tuan-tuan? Tak tahu. 3-4 hari lepas saya pukul 2 pagi, 2:30 pagi tayar saya pancit. Dalam hujan 2:30 pagi pula. Masalah tak apa, hujan tak ada masalah apa, tayar pancit tak ada masalah apa. Nak cari skru nak buka tayar tak jumpa, yang tu masalah. Apa nak jadi saya balik sekali lagi saya tak tahu, itu Allah punya. Tapi yang kita ambil tahu dah, aku nak wakaf. Sebab Allah ganti balik apa yang kita bagi. Baik, tuan-tuan yang saya muliakan. Balik kepada tajuk kita ni. Allah Ta'ala kata, kami memudahkan urusan kamu di langit. Memudahkan urusan di langit, bukan setakat kita hari ini boleh bercakap dengan apa nama, telefon tanpa wayar. Bukan. Kalau tuan-tuan ingat 2018 dulu, seronok kau lalu semua orang tengok dah. Tak perasan kau sibuk bagi kalender. Dia pun kan tengok saya, dia tengok dia. Tak pernah faham, tak faham sudah. Tak mana dia lalu saya pun lupa lah tuan. 2018 dulu, ada satu menteri ya. Dia kata kita nak buat kereta terbang. Pakak gelak satu Malaysia. Ada kereta terbang nak butul tak mana? Ada kereta terbang apalah. Kembung pipi ni apa? Hei, abang. Pasal apa abang gelak? Ada kereta boleh terbang.
Soalan saya senang. Saya ni bodoh kan mengaji tinggi. Kapal terbang dengan kereta mana berat? Kapal terbang dengan kereta mana besar? Jawab Kak Nap. Kapal terbang. Kalau kapal terbang hak besar pun boleh terbang, takkan kereta hak kecil tak boleh terbang? Boleh faham tak sihir tu? Ulang balik. Kapal terbang yang begitu besar boleh terbang, takkan kereta hak kecil tak boleh terbang? Sebab Allah Ta'ala sebut dalam Quran, kamu akan dipermudahkan urusan di langit. Sebab tu sekarang bila kita gelak kereta terbang, hari ni negara China dah buat kereta terbang. Mereka dah keluarkan kereta boleh terbang. Dan ni bukan tak gelak semua. Tunggu lagi 10 tahun untuk imam masjid, main masjid naik kereta terbang. Jalan kecil depan tak apa dah. Benda ni Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Tuan-tuan, sekarang dah keluar dah baju yang bila kita pakai dia, kita boleh terbang. Dulu kita duk ingat Superman. Dia pakai baju macam roket, dia tekan dan dia boleh berjalan. Dia boleh terbang dah tuan-tuan. Harga dia RM60,000. $60,000. Satu baju. Tak payah kereta, tak payah motor, dia hanya boleh terbang. Kak Leha besok nak pi Pekan Parit Bunta, pakai benda tu. Pakai baju kurung, pakai baju tu pi. Orang pakai duduk tengok. Tak faham, faham, tak faham tu dah. Pastikan pakai seluar panjang, orang tak nampak apa. Tok Imam pun besok nak ambil masjid pakai jubah, kena pakai seluar jeruk dalam. Kemudahan pengangkutan. Kapal terbang, Allah Ta'ala sebut dalam Quran, dimudahkan urusan di langit. Sekarang, kemudahan urusan di langit lagi dahsyat. Ni nama dia, teknologi. Telekomunikasi. Telekomunikasi tuan-tuan hari ni dah menjadi sangat canggih. Kita boleh buat WhatsApp dengan mak kita yang pi umrah. Saya duk tengok hari ni orang buat tawaf, duk buat live, duk cakap dalam live. Duk nyimbang, sambil duk nyimbang, duk tengok tawaf, duk tengok Kaabah, buat hantar gambar video live. Ada yang bercakap dengan kawan dia. Orang Turki bercakap, orang India bercakap, orang Pakistan bercakap. Saya tanya dalam hati saya, mereka ni buat tawaf ke buat Facebook live? Tapi hati saya ni pandang baik. Mereka bukan buat tawaf umrah. Mereka buat tawaf sunat. Maka bila tawaf sunat, aku suka hang. Tapi bila hang buat tawaf umrah, tawaf yang wajib, hang kena jaga niat. Bukan boleh main pusing tawaf, pi ambil gambar, pi hantar kat kampung, cerita dekat kawan, aku tengah buat sambil hang duk tawaf. Oh, jaga elok. Jangan sampai lari daripada niat mengerjakan tawaf. Sebab tu saya katakan tadi tuan-tuan, hari ni apa yang kita buat, kita boleh sebar satu dunia. Boleh. Satu dunia boleh tengok. Masya Allah. Saya memasak. Setiap hari Sabtu, saya masak di sekolah saya. Dan saya tengok tontonan video saya masak tu lebih daripada 15 juta orang. Saya masak saya tuan-tuan 15 juta. Dalam tempoh sehari 10 juta orang tengok. Depa ni tak nak tengok orang masak lah. Depa nak tengok macam mana Ustaz Kazim masak. Subhanallah. Ya, ada satu lagi abang. Ah, okey entah. Subhanallah. Tak mana lupa. Tuan-tuan. Apa yang kita buat hari ini, semua orang boleh tahu. Kak Leha, Kak Leha masuk dalam masjid pakai telekong. Kemudian orang sujud, orang jemaah perempuan sujud, ada orang ambil beg tangan perempuan bawa lari.
Rupanya yang pakai telekung tadi bukan perempuan. Lelaki menyamar jadi perempuan. Dia curi beg tangan jemaah wanita. Tuan-tuan, orang perempuan bila dia main masjid, dia berjalan, dalam beg tangan tu ada duit. Ada duit, ada gigi palsu, ada kunci rumah, ada bedak, ada kentola kecil. Waktu dia nak sujud, beg tu ada. Bila dia bangun, Rabbighfirli, tak ada dah beg. Rabbighfirli warhamni, beg aku tak ada, beg depa ada. Ah, sudah. Rupanya ada orang yang pergi langkah dia ambil beg. CCTV rakam. Masuk dalam Facebook. Semalam dia curi, tengah hari tu tangkap dah, polis dapat tangkap. Ada benda yang baik daripada gadget. Ada benda yang tak baik daripada gadget. Baik. Yang saya nak sebut yang pertama, akan berlaku lebih banyak kecanggihan di zaman ini. Akan berlaku kecanggihan lagi dahsyat pada zaman-zaman yang akan datang. Kita lagi seminggu nak masuk 2023. Lepas ni lagi canggih, tuan-tuan. Ni nampak mikrofon saya ni. Wayar dekat 20 kaki. Dulu pakai yang ni. Sekarang dah. Masjid kita pakai ni, sewa. Sekarang tak sini. Buh sini. Ustaz Kazir boleh berjalan ke belakang, main patah balik. Yang ni tak boleh pergi mana, wayar panjang. Selamat. Buh sini, buh kat kepala ni jadi cordless, wireless. Saya ceramah lain jamban pun boleh. Ustaz tak mana, tak ada. Suara ada. Dia lain jamban. Lah. Punya canggihnya sekarang. Kereta yang kita duk beli tu semakin lama semakin canggih. Allah sebut dalam Quran, kemudahan di bumi pula, mula kemudahan di langit, Allah sebut. Lepas kemudahan di langit, kemudahan di bumi. Kak Leha dulu waktu nak pi berjalan, pi pekan nak, jenuh gosokkan tudung, striker lah, guna arang, bakar arang lah, tak payah guna iron. Sekarang Kak Leha tak payah guna iron. Sekarang dah ada baju yang tak payah striker. Jenis hak penyegar ni, tuan-tuan. Selesai masalah. Jenis muler ni senang, tuan-tuan. Dia kibas lagu tu ya, bersih baju dia. Tak ada kedut-kedut. Mereka mencipta kain yang tak perlu di iron. Cuba tengok dalam rumah kita, tuan-tuan. Dulu nak masak ayam, lah jenuh ambil buluh, nak bagi asap, duk hembus bagi menyala api. Lepas-lepas menyala, hitam muka. Bukan muka hitam, cerek dia pun hitam. Harang. Hitam sekali. Sekarang tak payah nak. Cowe. Cuku. Di rumah dah ada cowai. Tak pernah faham-faham, tak faham sudah. Dia tekan tu jadi air hangat, tekan hak ni jadi air sejuk. Masya Allah, tuan-tuan. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, kami akan memudahkan urusan kamu. Dan urusan yang paling mudah sekarang ni yang kita pakai rasa, nama dia ialah gadget. Hari ni nak beli tiket bas di sini. Nak beli tiket kapal terbang di sini. Nak beli tiket kereta api di sini. Nak panggil teksi mai di rumah, nak panggil Grab mai di rumah, guna yang ni. Nak beli makanan bihun sup, nak beli mi kari di sini. Bayangkan. Hari itu nak menikah pun masa PKP, guna menatang ni. Bayangkan. Ni.
benda yang paling banyak ditengok dalam dunia sekarang. Dia tengok handphone lebih lama daripada dia tengok muka pak dia. Dia tengok handphone lebih lama daripada dia tengok muka isteri dia. Walaupun isteri dia duduk di depan, dia tengok yang ni. Okay? Abang, malam ni ada ceramah Ustaz Kazim. Di mana? Masjid lah mana hari? Ampi yang aku tak mau pergi. Pergi lah Ustaz Kazim kan main selalu. Ampi sudah lah, aku nak tengok bola. Lah. Dia tahu pula Malaysia lawan Laos malam ni. Dia tak cakap dengan, dia tak tengok muka isteri dia. Tapi dia cakap. Dia tengok muka buku, nama dia Facebook. Dia tengok TikTok. Dia tengok lebih lama daripada dia baca Quran. Dia baca Quran seminggu 15 minit. Dia tengok benda ni tuan-tuan, tak tahu nak habang. Muslimin muslimat yang saya hormati. Baik, yang kedua. Allah berfirman, "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Dan apabila orang fasik membawa berita kepada kamu, siasat. Baik, apa masalah kita sekarang bila benda ni menguasai hidup kita? Eh, ustaz cakap banyak, ustaz pun ada Facebook. Ustaz cakap banyak, ustaz pun ada TikTok. Ustaz cakap banyak, ustaz pun ada Instagram. Apa ustaz? Kalau ustaz kata benda ni jahat, pasal apa ustaz ada Facebook? Saya jawab, masa bila saya kata benda ni jahat? Saya tak nak kata. Saya kata tadi ada pro and contra. Ada negatif, ada positif. Ada baik, ada buruk. Semua benda ada baik, ada buruk. Sebab Allah dah sebut, wa khalaqnakum azwaja, dijadikan kamu ni pasang-pasangan. Setiap satu benda ada baik dan buruk. Ada baik dan buruk. Kawan saya, darah dia banyak. Darah terlebih. Setiap minggu dia kena buang darah dia. Oh, saya kata elok. Dia boleh jadi penderma darah. Dia kata darah yang dia nak buang tu, darah tak elok. Memang doktor buang tu. Lah. Jenis terlebih darah pula. Ada pula darah tak cukup. Kena tambah pula darah. Sebulan sekali, pingsan. Hantar hospital. Tambah 3 botol darah, clear. Balik duduk sengih. Ha, masuk hospital kan kemarin? Masuk darah tak ada. Loh, darah pergi mana tak tahu. Depa tuang hilang, depa tuang hilang. Loh, Dracula kok hisap darah kan? Dia ada darah baik, dia ada darah tak baik. Setiap benda macam itu. Tuan-tuan, makan daging lembu, bagus. Terlebih makan pun kadang pening kepala. Sebab itu Allah Ta'ala sebut dalam Quran, kulu washrabu wala tusrifu. Makanlah kamu, minumlah kamu, tetapi jangan berlebih-lebihan. Maka hari ini orang pakai kecoh. Ada ustazah dengan lelaki dia, ustaz apa tu. Pakai duit heboh merata dengan nama saya, dia petik sekali. Naya pun tak naik. Saya tak tahu apa. Sebab itu saya minta pada tuan-tuan berhati-hati. Dia buat ceramah, dia buat kuliah, saya buat ceramah, saya buat kuliah. Ada orang yang rakam, ada orang yang rakam ceramah saya ni. Dia potong, dia petik, dia potong, dia petik, kemudian dia buat tajuk hak pelik-pelik. Kau faham tak? Dia tak ambil keseluruhan apa yang saya cakap. Kemudian dia bubuh pula tajuk yang orang bila tengok, ha, ni lagu tu. Maka bila kita tak siasat, kita tak tabayun, kita hayun. Akhirnya bergaduh. Akhirnya jadi fitnah. Ni bahaya. Macam ustazah tu kata, minum susu banyak mata jadi kutu. Pakat duk heboh merata.
Adakah saya nak kata dia salah? Adakah saya nak kata dia betul? Saya tak boleh komen. Sebab apa saya tak boleh komen? Sebab saya tak mendengar ceramah dia secara keseluruhan. Orang hanya petik jadikan tajuk dalam TikTok. Benda tu kalau kita ulas, sangat berbahaya. Dia boleh jadi benda fitnah. Tambah-tambah tuan-tuan hari ini, orang boleh potong. Allah. Tetapi kita kena refer dalam Quran. Orang Islam, dia akan refer dalam Quran. Allah Ta'ala kata, makanlah. Selagi benda tu halal, engkau makan. Minumlah. Selagi kau benda tu halal, minumlah. Tetapi Allah pesan, wala tusrifu. Jangan makan berlebih-lebihan. Jadi ustazah tadi kata, jangan minum susu melampau. Ha, berlebihan lah tu. Macam makcik lah. Makan nasi halal tak? Halal tak makcik? Nak goreng apa ni? Tanya tak menjawab ni. Nasi halal tak? Kalau makan banyak jadi apa? Jadi apa? Kencing manis. Tak kencing manis, kena kencing. Tak pernah faham, tak faham sudah. Gula halal tak? Halal. Kalau makan terlebih, potong kaki. Tu nama dia diabetes. Makan banyak, dipotong betis. Sebab tu nama dia diabetes. Kalau betis kena potong, makan gula banyak lagi, diapaha pun untuk makan banyak lagi, die. Sebab tu nama dia diabetes. Kita tak kata gula tu haram. Makanlah. Tapi jangan melampau. Itu maksud ustazah tadi ikut. Tapi orang duk faham apa-apa. Pasal kita dengar sekerat. Ini bahaya ni tuan-tuan. Macam saya duk buat penerangan pada tuan-tuan malam ni. Ada orang tak setuju, dia potong pula. Ustaz Kazim kata tak boleh makan gula, haram. Astaghfirullahalazim. Saya kata, hang nak telan gula, hang telan lah. Jangan melampau. Setengah gelas ni gula. Ayak setengah. Tak kencing manis apa? Boleh faham? Minumlah. Saya pun makan nasi. Saya ni pengidap diabetes. Bila ustaz kena? Umur 30. Umur 30 tahun saya dapat kencing manis. Terlebih gula. Tu yang manis. Bukan susah nak tahu kita ni ada kencing manis. Ayahnya nak tahu kita ni ada kencing, tak ada kencing manis. Malam saya lagi. Ni, pergi berkamis ni. Tok selalu duk flush. Tengok besok, penuh semut tak? Kalau dalam mangkuk tandas kita tu, dia bapak, segala semut. Semut hitam, semut merah, semut kerengah, mamai. Maknanya kita ada kencing manis. Tu kira teruk tu, kencing manis. Sampai semut main hurung. Tapi tak seteruk lepas kencing, semut ikut naik atas katil. Ha, tu pun teruk lah. Semut tu hambat atas katil tu. Lagi teruk kalau kita kencing, keluar semut. Yang tu kira dahsyat. Keluar semut dah. Tuan-tuan yang saya muliakan, saya pun pengidap kencing manis. Boleh tak saya makan nasi? Nasi tu kabo. Dia ada gula dalam nasi tu. Dia ada gula. Ubi ada gula. Pulut ada gula. Nasi ada gula. Tepung ada gula. Roti canai tu ada gula. Roti Bengali tu pun ada gula. Banyaknya tak boleh makan. Teringin tuan-tuan. Teringin nak makan ni. Tapi paksa kencing manis. Apa tak boleh makan ustaz? Nasi bukan ada gula. Memanglah tak ada nasi tu ditulis. Gula memanglah tak ada. Tapi dalam tu ada gula yang tak nampak. Saya makan. Segenggam lah. Tengah hari saya makan segenggam. Petang saya tak makan. Malam saya tak makan nasi lah.
Lah saya makan nasi tadi, hari ni ada lawatan di sekolah saya, 16 bas. Saya makan lepas Zuhur pukul 2. Tak makan dah. Tak makan dah. Hari tu Ustaz malam, Ustaz makan apa? Dalam kereta saya tu, ada buah. Buah limau. Buah bidara. Duk makan buah bidara tu, prak-prak-prak-prak-prak duk makan. Lepas makan, tidur. Awak tak makan nasi malam-malam. Saya kencing manis. Saya makan banyak sat lagi, naik gula. Sat lagi mata rabun, sat lagi kaki kena potong. Kan masalah. Maka Allah kata, makanlah. Jangan melampau. Ni nama dia air mineral. Halal tak? Halal tak air mineral? Halal. Tuan-tuan tahu tak pasal apa Bruce Lee mati? Kenal tak makcik Bruce Lee? Hak Cina Kung Fu tu. Mati lah. Mati tahun 73 lah. Umur muda gila. Bersilat berkung fu kuat. Mati tuan-tuan. Minggu lepas baru doktor keluarkan kenapa dia mati. Badan sedap, solid, molid, berkung fu menang nombor satu. Mati. Antara mereka buat post-mortem waktu dia mati tu, mereka kata dia minum air banyak. Terlampau banyak air kosong. Selain daripada kanabis, dia telan kanabis. Bila dia hangat, dia minum air. Bila dia hangat, dia minum air. Buah pinggang dia tak elok. Lah. Terlebih pun tak boleh juga. Sebab tu doktor suruh kita minum berapa banyak dalam sehari. Ada orang yang terlalu banyak minum. Ada pula yang tak lalu minum. Ni, sehari ni tak habis sebotol. Buah pinggang rosak tak? Siapa yang malas minum? Orang perempuan. Bila? Bila buat umrah. Tak minum ayak. Duduk di masjid. Mak Ngah, minumlah ayak. Takut kencing. Jamban jauh tak mau. Dia minumlah setitik. Hey, minum ayak sam-sam. Tak mau jamban jauh. Pakai pampers Mak Ngah. Geduh pak. Bila Mak Ngah tak minum ayak, ayak tak ada, Mak Ngah jadi batuk. Bila ayak kurang, tekak jadi sakit. Batuk. Bila dah batuk, demam. Bila dah demam, tak lalu makan. Bila tak lalu makan, perut masuk angin. Akhirnya demam. Ni, yang mana nak pergi umrah ni? Minum ayak. Sebab tu kita nanti, kalau yang mana nak pergi umrah, duduklah hotel dekat masjid. Nak semayang Zuhur, pi balik hotel. Sagi pi asak pula, balik hotel. Janganlah dua hotel sama Johor dengan orang Pakistan. Mai ke masjid naik bas. Mangah duduk mana? Nu, hotel pun nu. Jalan kaki lah, doa naik bas. Lah. Mai naik bas ke masjid punya jauh. Mai bila? Mai lepas masa subuh. Balik bila? Lepas isyak. Lah. Makan bila? Lepas isyak ah. Tak balik tengah hari. Tak. Sekejap nak main macam mana? Akhirnya perut dia angin. Kucing ni nak apa? Gatal kucing hitam. Hei. Itulah kucing. Ustaz Kazan ni apa lalu depan dia semua dia tegak. Siapa suruh lalu? Orang nak ceramah tu lalu. Bila dia tak makan, perut dia kembung, masuk angin. Bila dia makan, dia muntah. Bila makan, dia muntah. Akhirnya masuk klinik, masuk ayak. Orang kita pula dah kata sakit di Mekah. Dia sakit di Mekah demam teruk. Dosa banyak tu. Apa kata orang dosa banyak? Dah Mak Ngah tu takut kencing asal dia. Jadi ayak ni pun halal. Minumlah. Tapi jangan melampau minum. Jangan sampai tak minum. Sebab tu Allah Ta'ala kata kita ni ummatan wasata. Umat pertengahan. Saya nak habang apa pada tuan-tuan? Yang saya nak habang ialah apa yang kita baca dalam Facebook, apa yang kita baca dalam internet, kena siasat. 2016, saya ceramah macam ni.
Saya ceramah macam ni di Kelantan, di Bacuk di Kelantan. 5 minit ya saya ceramah. 5 minit saya ceramah, dada saya ni berat, rasa macam orang pijak. Rasa berat tuan-tuan ni, tak boleh nak menapah. Saya letak mikrofon, saya lompat. Saya cari driver saya, bawa aku pergi klinik cepat. Aku tak boleh nafas. Ya, orang hak dengar ceramah duk tengok apa hal. Saya kata, depa buhlah kereta saya pi klinik. Klinik kata taklah, kami tak boleh ubat, kami tak boleh buat. Pi hantar klinik kerajaan. Kebetulan klinik kesihatan, klinik kerajaan tu buka. Yang saya seronoknya, klinik tu sebelah tempat saya ceramah. Cilakui betul-betul. Yang kita jalan berata cari klinik. Masuk dalam klinik kesihatan, ada doktor, ada MA, ada apa, mereka buat rawatan kecemasan. Saya kata, malam ni habis aku dah. Tak ada. Malam ni mati. Mereka ni nyimbang apa? Luar derah ni, sama naik dengan saya ni. Ha? Malam ni tuan-tuan, saya kata habis aku tak ada dah malam ni. Mati lah kot. Naik ambulans tuan-tuan. Allah. Kecemasan. Seronok mangah naik ambulans. Semua orang ke tepi kita nak lalu. Jadi kalau rasa-rasa nak bagi ke tepi orang lalu, cuba minta sikit jantung. Tuan-tuan, bila saya duduk hospital Kubang Krian, dalam buat kecemasan tu, dalam Facebook dah kecoh. Al-Fatihah. Ustaz Kazim meninggal dunia. Padahal saya duduklah atas katil. Dah keluar. Wayar berselerak kat muka, kat badan ni. Mereka bagi saya ubat tahan sakit. Tak ada ubat tahan sakit jenuh. Buah-buah lidah. Suntik sini. Tak ada ubat tahan sakit jenuh. Ada agak. Kalau ikut Facebook, saya mati 2016. Ni hak main ni, zombie. Tak pernah faham-faham, tak faham sudah. Tak. Yang ni yang kita kena kaji. Janganlah apa yang kita baca, kita dengar, terus kita percaya. Allah dah pesan. Siasat. Siasat. Baru ni kecoh. Satu Malaysia kecoh. Ustaz Kazim pegang. Pakai baju Barisan Nasional. Larut P056. Duk sengih. Kecoh lagi sekali. Ustaz Kazim ni kerja dia kecoh. Ada je cerita. Tangan dia jadi puru lah. Ada juga. Saat lagi dia ceramah pakai topeng, nampak mata saja. Lah, apa hai pula orang tua. Apa yang tak ada tuan-tuan? Bila saya sebenarnya, saya tolak tawaran jadi calon tu. Saya tak mau. Saya kata dekat depa jangan umum. Saya tak mau. Saya selesa menjadi penceramah. Lagipun abang saya bertanding, saya tak mau. Sebab lagi dua-dua belaga, satu dun, satu parlimen payah. Saya tak mau. Saya nak jadi pendakwah. Tapi surat tu mereka tak baca, mereka umum ke. Bila umum, kecoh sungguh. Yang suami dia tengah duduk makan nasi, dia dah, abang oi, Ustaz Kazim abang oi. Laki tu bawa nasi main tengok. Tengok berita live. Lah. Tanding pula dah. Oh. Sambung makan nasi ngak-ngak. Besok pukul 7 pagi keluar berita. Abang oi, Ustaz Kazim tak tanding. Lari sekali pula. Tanding-tanding pula dah. Cerita macam-macam. Tapi cuba tuan-tuan tengok apa yang keluar dalam media sosial.
Hak hentam, hak tibai, hak hentam, hak tibai, hak puji, hak sokong. Semua ada. Dan orang yang tak tahu apa-apa, dia tibai. Yang tak tahu kisah sebenar, dia tibai. Seolah-olah hidup kita ni tak ada dosa dan pahala. Tadi saya kata dah, kita ni ada dua hidup kita. Mati, hidup, dosa, pahala. Neraka, syurga. Han tak fikir yang tu kan? Hari ni bila manusia dah dapat handphone, dia dah ada laman sosial dia sendiri, dosa dia tak ingat, pahala dia tak ingat. Yang dia tahu, macam mana dia nak bagi orang ramai tengok Facebook dia. Macam mana konten dia boleh orang pakat ramai. Tambah-tambah pula sekarang tuan-tuan, yang mereka duduk pulun tu sebab mereka dapat duit. Tuan-tuan tahu tak? Yang duk bagi ramai-ramai orang tengok tu, dapat duit mangah oi. Depa iklan Facebook bayar duit, TikTok bayar duit. Sebab tu ada orang yang tak kerja apa. Kerja dia, dia buat in apa nama content dalam gadget. Dia tak kerja apa, dia bukan cikgu, dia bukan pomen, dia bukan polis, dia bukannya askar. Dia duduk di rumah je. Dia dibayar untuk buat konten. Maka dia cari bahan, dia cari bahan, dia cari bahan supaya orang tengok. Saya ada Facebook. Facebook saya tak ramai followers dia, tok. Tak ramai, pakku. Dalam Facebook saya 1.9 juta followers saya. Tak banyak, 1.9. Cristiano Ronaldo lagi banyak, 500 juta. Yang saya ni 1.9. TikTok pun saya ada mangah oi. Followers tak ramai, 1.3 juta. Instagram pun ada. Ada kot 1 juta. Tuan-tuan tahu tak? Apa yang orang seronok bila pengikut dia banyak 2 juta, 1 juta. Ada orang jumpa saya, dia nak beli saya punya Facebook. Berapa ustaz nak jual? Dapat duit mana? Kalau saya tak ada duit, saya jual Facebook saya. Sebab mereka nak notification daripada Facebook saya yang ada 2 juta pengikut ni. 2 juta bukannya tipu. Campur dengan TikTok tu ada dekat 4 juta. Ada orang nak bagi duit, dia kami beli. Berapa ustaz? Ada orang kaya datang jumpa saya, dia kata, ustaz kami akan bayar, ustaz keluarkan iklan kami dalam Facebook ustaz dengan TikTok ustaz. Saya kata tak mau, saya bukan nak buat benda tu dalam Facebook saya. Facebook saya ni saya nak cerita dengan kawan-kawan saya apa saya buat, naik basikal guna elektrik. Hari Sabtu saya masak, setiap hari saya buat kuliah. Sagi saya boring-boring, sagi saya menyanyi lagu. Tu kerja saya, pasal apa nak kacau saya punya TikTok pula? Sat lagi saya naik motor, naik TikTok, mata merah menyala naik motor. Tuan-tuan yang saya hormati, ada orang yang menggunakan benda ini untuk cari wang. Bagaimana dia dah dapat wang, dia kena buat cerita yang sensasi. Tajuk yang sensasi. Dan bila sensasi, orang pakat tengok. Bila orang pakat tengok, tuan-tuan, dia dapat duit. Inilah masalah kita sekarang di Malaysia ni. Bukan di Malaysia, di seluruh dunia. Ni sekarang tengah duk heboh dalam TikTok. Orang yang jadi kambing tu. Mak dia semayang, dia terajang lagu mana tau. Kaki jadi kambing, kepala ni jadi kambing. Orang tanya saya, ustaz ni betul ke? Tak tahu, saya tak tahu. Hampir tanya dia. Rambut jadi panjang, duk menung jadi kambing. Sat mak dia kata dah mati, sat mak dia main duk sebelah dia pula. Betul tak betul? Saya malas layan je tuan. Sebab Nabi Muhammad dah berdoa. Nabi Muhammad doa kepada Allah supaya tidak ditimpakan musibah yang menimpa umat dulu-dulu pada umat dia. Dan Allah makbulkan.
Kalau dulu umat Nabi Musa kalau tak sembahyang jadi babi. Zaman dulu lawan perintah Allah jadi ka. Kunu qiradatan khasiin. Jadi ka. Tapi zaman ni Nabi dah doa, ya Allah, janganlah turunkan bala macam dulu pada umat aku. Kalau jadi banjir pun taklah satu dunia banjir. Macam kita di Malaysia sekarang, ada negeri yang banjir, ada negeri tak banjir. Sebab doa Nabi, dia tak bagi semua. Dan Allah makbulkan. Sebab tu cerita hak jadi kambing tadi ni, siasat. Berhati-hati. Ada orang yang pergi ambil kek, jalan-jalan-jalan, pergi top up kat muka makcik mana. Rupa-rupanya prank. Berlakon. Apa nak jadi ni tuan-tuan? Apa nak jadi dunia sekarang ni? Yang bukan-bukan. Maka saya nasihat pada saya dan saya nasihat pada tuan-tuan. Saya sebagai penceramah, tempat orang duk tanya daripada apa yang orang tengok dalam Facebook. Ustaz, ustaz tengok tak Facebook? Oh, saya tak tengok. Kenapa? Tak ustaz tengok. Saya nak komen lah. Saya kata saya tak tahu. Saya tak tahu. Pergi tanya pada orang yang tulis. Ustaz tengok ada TikTok? Tak tahu. Bukan ustaz ada TikTok? Ada TikTok. Saya tak tengok. Lain orang saya tengok saya. Tak dalam TikTok tu ada video ustaz. No comment. Saya kata. Ustaz tengok ada satu ustazah ni. Dia kata no comment. Sebab saya tak dengar ceramah dia. Maka tuan-tuan kena ambil satu sifat. Nama dia tabayun. Siasat, siasat, siasat. Jangan terus percaya, jangan terus tolak. Allah pesan. Berhati-hati. Saya baca PA, saya kata, Datuk, terowong menara tutup. Hah? Macam mana kita nak ceramah di Pulau Pinang? Ni keluar dah, tutup. Tak apa, nanti aku telefon kawan. Telefon kawan dekat Plus. Terowong menara tutup kan? Ni dalam Facebook lah duk cerita. Tu hak lamanya ustaz. Depa buh balik. Bayangkan tuan-tuan, nak pergi angkat nikah, tiba-tiba terowong tutup. Tak jadi menikah. Nanya orang. Oh, pedajik orang tu siapa? Dia boleh buat. Hari ni macam-macam benda boleh buat tuan-tuan. Dia boleh sebarkan WhatsApp. Kalau tuan-tuan tak berhati-hati, WhatsApp pun mereka boleh buat. Telegram pun mereka boleh buat. Saya takut tuan-tuan hari ini, tuan-tuan cuba tengok macam-macam kes. Tadi saya telefon kawan saya, satu sekolah. Saya kenal dengan dia daripada darjah 3. Dia kerja kat Cameron Highland. Mandor sekolah-sekolah buat apa nama ni, tukang kebun sekolah ni, dia mandor. Dua ada berapa puluh sekolah. Saya telefon dia tak angkat, saya telefon dia tak angkat. Pasal apa dia ni? Pasal apa? Saya suruh PA saya call, dia angkat. Saya cakap, "Hei, aku telefon tak angkat pasal apa?" "Lah, nombor ustaz lah." "Pasal apa? Aku ingat orang asli minta gaji, aku tak mau angkat lah." Aku tak kerja dah. Cukup tahun kontrak habis dah. Depa duk telefon aku minta gaji mana? Aku tahu, aku pun mandor ya. Oh, sudah. Tuan-tuan yang saya muliakan. Saya telefon dia pasal apa? Sebab saya nak kepastian. Cerita. Dan dia tanya pada saya, "Datuk, Datuk tukar nombor baru kah?" Ha, tu nombor baru. Patut saya tak kenal. Nombor Datuk yang saya simpan nombor lain. Tuan-tuan tahu tak? Dalam setahun saya tukar nombor 3 kali. 3 kali nombor saya tukar. Pasal apa? Nombor 1 pasal orang kacau. Mula-mula cerita ada masalah. Mengadu masalah. Lepas tu mai tengah malam mengadu lagi. Okay? Dah tidur ke? Oh, sudah. Saya bila tanya ke di belakang tu, saya lemah.
Dah tidur ke? Oh, sudah. Dia nak ngorat kita pula dah. Dia tahu saya tak tidur, tapi tanya awak apa? Saya tak tidur dah berbelas tahun. Hamil tanya awak apa? Dah tidur ke? Oh, kenapa pula makcik ni? Kalau muda tak apa. 66. Saya kalau 26 tak apa. Ha, mesej bila pun tak apa. Aku jawab, ni hak umur 66 ni. Ah, sudah pun tak. Dua jam nikah. Saya letak telefon, tukar nombor pula. Tuan-tuan, tuan-tuan tahu tak? Dia buat gambar saya, WhatsApp gambar saya, Ustaz Kazim. Lepas tu dia hantar dekat pengurusi Masjid Ar-Rahmaniyah. Tuan Haji, saya Ustaz Kazim. Saya tengah terdesak ni, nak pakai duit RM2,000 nak beli ubat. Tuan Haji boleh tak bank insat? Gambar-gambar Ustaz Kazim. Nombor telefon WhatsApp Ustaz Kazim. Mahal, Ustaz Kazim minta pinjam RM2,000 nak beli ubat anak dia. Bagilah, takkan Ustaz menipu, takkan untuk lebay menipu. Tuan-tuan berhati-hati tuan-tuan. Walaupun nombor gambar WhatsApp tu nama jiran kita, pembohong. Dia boleh klon. Dia boleh edit. Sebab tu ramai orang yang kena buat report polis. Salah seorangnya ustaz kita lah, tuan guru kita bla-bla sini, Ustaz Ruslan Cik Rus. Saya tengah duduk ceramah dekat kapar di Kelang. Mesej dia masuk. Mesej dia masuk. Dia sebut apa? Tuan Syekh, ana terdesak ni. Tolong RM2,000. Bank sekarang. Besok ana bayar. Saya pun tengah duduk ceramah pun tag. Ana tengah ceramah. Lepas ceramah lagi, ana call balik. Dia kata masukkan sekarang lah. Eh, tak faham bahasa Ruslan Cik Rus ni. Rupanya bukan Ruslan Cik Rus. Lan Rus nama dia. Habis-habis mayang saya kata, ustaz nak pakai duit kah? Entah telefon anak ni yang ke-50 lah. Itu bohong atas. Entah jangan duk bagi, itu bohong. Nasib baik anak transfer. Takkan Ustaz Ruslan bohong? Ustaz Ruslan tak bohong. Orang guna nama dia. Sebab tu siapa-siapa pun minta duit pada Kak Leha, jangan bagi. Melainkan cakap sendiri, main jumpa sendiri. Kalau dia boleh hantar gambar WhatsApp dia, keluar gambar dia, jangan bagi lagi. Bohong. Sebab tu saya tak heran hari ni, kalau dia hantar gambar kemaluan, saya tak heran. Nampak ni, Ustaz Kazi hantar, bak, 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 bak. Tu tak nampak muka dia tu. Tu nampak dia, dia hantar gambar, bak. Pun jahat Ustaz Kazi tu. Haram jadahnya Ustaz. Haram jadah saja. Sebab tu berhati-hati tuan-tuan. Berhati-hati. Yang bukan-bukan. Teknologi. Yang ketiga. Gadget ni tuan-tuan. Hanya dengan benda ni dia boleh buat macam-macam. Baik, saya buat contoh. Saya buat contoh. Ni jam saya. Nampak jam ni? Tuan-tuan ada iPhone. Tuan-tuan ambil gambar saya tengah duduk cakap. Saya pegang macam ni. Okay. Saya tengah duduk cakap ni. Tuan-tuan zoom. Ambil gambar, zoom. Tuan-tuan zoom tu, zoom jam. Dan tuan-tuan tekan, cari jam tu harga berapa ringgit. Hari ni dia boleh keluar jam dah. Saya punya kasut ni, depa scan kasut jenis apa? Stokin, saya pakai jenis apa? Jam, saya pakai jenis apa? Orang perempuan, beg tangan. Lagu tu buat beg tangan. Orang ambil scan. Wah, bahaya. Dia tak tahu jam saya ni made in Siam. Beli kat Shopee. Eh? Tapi fitnah. Jam Ustaz Kazim harga RM50,000. Agama wang. Kasut Ustaz Kazim RM5,000 agama wang. Akhirnya orang percaya pada fitnah. Dan hari ini boleh berlaku di mana-mana.
Nasib baik tuan-tuan, baju saya ni tempah kedai kam buah. Kalau tidak, mereka ambil brand kat sini. Jam saya ni tuan-tuan, orang bagi hadiah hari jadi. Harga RM500. Selesai masalah. Nak balik kan? Ha? Nak balik kan? Balik elok. Ada kacang kuda tak? Dah, alhamdulillah. Bye-bye. Tak mana, lupa. Jam. Saya kalau bila orang lalu, teringat macam-macam. Jam. Sebek abang, tolong sebut. Ni hari ni jadi dekat, apa nama, satu isteri pemimpin. Dia sambut Perdana Menteri bawa jam. Dia pecah jam, apa nama, beg tangan dia. Orang pakai duduk tiba. Sabang selalu. Dia boleh jadi sumber fitnah. Ni punya canggih handphone kita ni. Spek mata saya ni pun tuan-tuan, mereka boleh tengok di sini. Bingkai dia jenis apa? Ada bingkai ni nama apa? Playboy. Dia boleh buat. Dan mereka boleh tahu harga berapa ringgit. Fuh, dahsyat. Mampu ho zaman sekarang. Tuan-tuan, why? Canggihnya gadget sekarang ni, dia boleh fokus. Tuan-tuan tahu tak, dengan handphone ni dia boleh ambil gambar tu bulan. Dia zoom sampai habis zoom. Oh ya ke Ustaz? Makcik tak tahu. Memang makcik tak tahu. Makcik tak pakai handphone. Makcik pakai handphone Nokia. Hakikat dengan getah. Jatuh 40 kali tak pecah-pecah. Tapi dengan handphone ni, dia boleh tukar muka kita. Dia boleh jadikan orang mati bercakap. Dia boleh jadikan arwah suami kita tu gambar, duduk bercakap. Loh, ayah macam mana ayah hidup balik ni? Tak hidup lah mak, oi, mereka bagi gambar tu bercakap. Ya Allah, abang, abang, dia berkata. Gila pemangah ni. Dia boleh cakap tuan-tuan, bergerak macam orang hidup. Oh takut. Takut tuan-tuan. Silat-silat besok dia bubuh gambar pengurusi masjid dengan janggut panjang dia. Pakai spender saja. Duk terjun dekat pantai Cenang Langkawi ni. Bawa main masjid nampak-nampak tu imam nampak. Duk masjid ke jubah bagusnya. Duk lain kawin nampak. Spender berlubang tu nampak. Astaghfirullahalazim. Jaga-jaga. Saya ni buat filem. Banyak. Banyak negeri dah tak bagi saya ceramah. Saya tak apa. Saya dah tua. Saya dah ceramah saja tuan pengurusi 32 tahun. Masjid Bagan Serai saya mengajar. Masjid Simpang Lima tu saya mengajar lama dengan arwah Haji Ma'e. Tadi saya lalu tadi lah tukar lain habis lah. Tebuk Haji Musa saya mengajar. Bagan Tiang apa nama ke? Saya mengajar masjid kuliah maghrib. Belah Parit Bunta ni tu. Apa kenama Sungai Stang saya mengajar. Lama dah. Saya ni dah kira ustaz veteran. Tak veteran, veterina saya. Lama dah mangah. Orang tahu Ustaz Kazim ni. Hak mana tak kenal Ustaz Kazim ni kira. Kira tak tahu nak kata apa. Saya semalam ceramah di Sungai Petani. Balik singgah pi tandas kat tepi highway. Tengok pakcik tu duduk. Saya ambil duit saya bagi kat dia. Sedekah saya memang ada ya duit jumpa orang bagi. Oh terima kasih encik, terima kasih encik. Saya pun keluar. Baik-baik encik, licin. Baik-baik. Saya pun balik. Dia hantar habis kereta. Ada dua anak muda pula budak TikTok. Ustaz, motor mana? Ada kat rumah. Ambil gambar kan? Dua-dua-dua ambil. Dia pergi tanya kat budak. Siapa main gambar sama siapa? Dia tak kenal entah.
Gamaknya budak-budak dorang tu beritahu tu Ustaz Kazim. Dia tengok dah hambat balik. Hak jenis tu tak mau ada. Ada hak kelentong mau ada. Saya pergi ceramah dekat pejabat. Jabat kerajaan. Saya dah apa nama nak naik atas, dia pun dah naik atas. Dia tengok saya ada buat kitab tu. Ustaz mengajak sini ke? Mengajak sini. Sebulan dua kali. Ustaz Kazim sihat Ustaz? Sudah Ustaz. Saya tengok driver saya, driver saya tengok saya. Sihat kot. Dengar dia tak sihat tu. Ada dengar kak. Tapi nampak sihat lah. Dia ada mengajar di masjid saya sebulan sekali. Saya dah ikut dia. Dia ni duk dengar balik langsir ke apa Ustaz? Nampak benar nipu punya Ustaz. 32 tahun dah saya ceramah. Ada yang kata Ustaz tak ada tauliah. Tak boleh ceramah. Alhamdulillah saya ada tauliah Perak. Saya ada tauliah pada wilayah. Alhamdulillah tauliah saya tu Ustaz Azlan almarhum sign. Dia sign gitu Azlan. Alhamdulillah. Kalau saya nak ambil tauliah setiap negeri jenuh. Ada 14 saya kena pergi periksa mampu. Saya punya prinsip senang. Panggil saya mai, tak panggil sudah. Saya ceramah dalam istana negara. Saya ceramah dalam depan agung. Berapa agung saya ceramah tak? Dalam istana, dalam televisyen. Semua TV saya ada. Bagi alasan tak ada tauliah. Nak kata apa? Diharamkan ceramah. Tang mana yang saya salah dalam ceramah? Di mana yang saya mengata ke orang? Tak apa. Tapi orang duk panggil ceramah. Datanglah Ustaz. Tak boleh. Aku tak boleh ceramah dalam negeri kamu. Saya kena tangkap denda 5,000. Penjara 3 tahun. Sebab tu saya dah tubuh kumpulan rock. Saya dah tubuh lah. Kumpulan nasyik boleh, rock boleh, danduk boleh. Sungguh lah saya tak bohong. Baru ni kita buat persembahan di satu negeri. Saya menyanyi. Nyanyi tak apa. Tulis tak ada, tak apa. Kebetulan suara sedap pula bangga. Pakai duk menyanyi, orang pakai duk tengok. Aku pelik sungguh ustaz. Yang ustaz jadi penyanyi, penyanyi jadi ustaz nak kiamat sungguh dah. Nampak macam mana orang tak bagi ceramah? Tauliah tak ada. Tak apa. Saya ceramah tempat hak boleh saya ceramah pi. Saya punya perangai senang. Siapa panggil ceramah, saya pi. Siapa tak panggil, saya duduk di rumah. Tuan-tuan tahu tak, sejak saya balik umrah ni, baru dua kali saya jumpa isteri saya. Ni pun tak jumpa ni. Dia balik Kedah tinggal malam lah. Besok saya ceramah di satu tempat, dia tak ada. Saya tanya, dia bila mama balik? Tak tahu. Dia bawa habis anak-anak dia balik, tinggal saya dengan cucu. Duk main dengan cucu. Tak jumpa. Isteri saya kata, abang. Orang kata abang kahwin isteri baru orang Taiping. Oh ya ke? Ni WhatsApp. Isteri nombor dua Ustaz Kazim orang Taiping. Oh. Betul ke bang? Yo. Mama tak tengok, tak minta alamat dia duduk di mana. Oh, kenapa? Abang pun tak pernah tengok dia. Jom kita pergi tengok. Saya cakap macam tu kat isteri saya. Abang pun teringin nak tengok isteri nombor dua abang. Jom kita pergi tengok. Taiping dia. Oh ni dia kata Taiping. Saya kata jom kita pergi. Sian kat dia. Tak pernah aku pergi tengok dia. Nak tengok apa mana ada isteri saya di Taiping. Sampai dekat isteri tua saya. Tuan-tuan bayar nak terang ke dia lagu ni. Boleh bergaduh. Tak ada mama oi. Kalau tak ada masih apa dia pantang. Sudah. Saya kata kalau ada minta alamat. Kita pergi.
Abang pun nak tengok lagu mana isteri nombor dua abang ni. Betul tak? Hak WhatsApp tu pun betul. Dia kata, isteri kedua ustaz, isteri kedua adik kepada Datuk Najimuddin ada di Taiping. Isteri kedua adik kepada Datuk Najimuddin ada di Taiping, isteri dia. Adik Najimuddin, abang saya tu, saya. Wah, nampak Ustaz Kazim, adik nikah dua, bini dia kat Taiping. Padahal adik Najimuddin ada lagi dua orang. Adik dia hak bawah dia tu lah yang isteri dia duduk di Taiping. Isteri bak nombor dua dia. Bukan saya. Tak faham lah mana. Abang saya nama dia Najimuddin. Ni yang berhormat baru ni. Dia kata adik kepada Najimuddin, isteri baru dia ada kat Taiping. Jadi dia pun ingat adik Najimuddin tu saya. Padahal adik Najimuddin ada lagi dua orang. Dalam dua orang tu lah yang menikah dua. Abang saya juga. Bukan saya. Tapi yang kena menjawab, saya. Jenuh terang kat dia. Mama faham tak? Tak lah abang, tapi hati ni. Ah, sudah. Ni, gadget haram jadah ni tak ni. Dia boleh jadi bercerai laki bini. Boleh jadi bergaduh. Ni. Kalau kita tak berhati-hati, dia boleh jadi masjid huru-hara sampai pada satu tahap negara huru-hara. Tak berhati-hati tuan-tuan, boleh bergaduh rusuhan kaum. Sebab tu kita sebagai orang Islam jaga elok-elok. Dia sumber yang boleh jadi macam-macam provokasi. Jaga keharmonian negara. Jaga keharmonian kaum. Keharmonian beragama dalam negara kita Malaysia ni yang berbilang bangsa ni. Jangan mudah sangat percaya. Siasat-siasat. Pasal apa? Sebab saya ni pelakon. Saya pelakon. Bukan maknanya saya berlakon, saya berlakon. Tak. Sebab saya berlakon. Bila saya berlakon, saya tengok kamera. Saya tengok kamera, saya tengok skrin. Saya tengok macam-macam. Tapi bila keluar dalam filem, lain daripada apa yang kita buat. Dia makna, di belakang saya ni, dia bubuh skrin warna hijau. Saya hanya duduk dalam studio. Dan belakang ni skrin hijau. Saya pun berlakon, ngongang-ngongang berlakon. Bila keluar yang hijau tadi, belakang dia gambar kubur. Seolah-olah saya duduk dalam kubur, kawasan kubur. Tu nama dia green screen nama dia. Dia boleh jadi kita ni duduk situ. Saya, sebab tu saya kata, oh yang selama ni aku duduk tengok lah ni orang duduk tipu aku rumah. Yang kita kata lah, kita duduk teriak tu. Teriak apa belakang dia? Kain hijau ya. Dia boleh buat dalam perang, dia boleh buat dalam sungai, dia boleh buat dalam laut. Padahal duduk berenang gitu ya. Bukannya ada ayam apa pun. Kalau kita tak berhati-hati tuan-tuan, boleh jadi bergaduh satu dunia. Sebab hari ni mereka boleh buat green screen. Boleh bergaduh suami isteri. Dia boleh buat fitnah. Nombor dua, saya ni penyanyi kat nak weh. Saya buat album dengan KRU. Ada single dengan KRU. Tuan-tuan tahu KRU. Jangan kau lafazkannya. Tu KRU. Bayangkan Ustaz Kazim jadi artis dia. Pelik. Saya akan masuk studio buat album. Buat album 10 lagu. Mana ada orang sekarang buat fully full album?
Mana ada tuan-tuan orang sekarang buat buat album CD menyanyi? Mana ada? Ustaz Kazim buat. Pelik, tuan. Tak lama lagi saya masuk studio rakaman. Suara saya sedap tak? Tak. Tapi duduklah mesin tu, tok. Dia bagi sedap, tok. Saya pun dengar balik. Ni suara aku ke suara siapa? Saya tunjuk kat isteri saya, Mama. Ni lagu abang hak terbaru. Betul, bang. Betul, bang. Suara abang ni. Anak pun tengok. Dah, ha. Nipu, ayah ni. Depa boleh bagi sedap. Saya menyanyi lagu Ahmad Jais. Alangkah gembira hati berjumpa pertama kali. Dari jauh abang datang, sejak lama adik kenang. Itu lagu saya akan dibuat nanti. Saya kata sedap pula suara aku ni. Sebab tu makcik-makcik, kalau beli album tu berhati-hati lah. Pasang kat radio sedapnya. Bila mai menyanyi pentas, katak duk bunyi wow, wow, wow. Nyanyi pula sebelah parit wow, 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 wow. Dia boleh buat suara. Ni gadget ni dia boleh tiru suara. Dia nak bagi rumah tangga kita hancur, nak bagi semua hancur. Suara boleh tiru, tuan-tuan. Subhanallah. Kalau kita tak berhati-hati, rosak dunia. Sebab tu saya minta pada tuan-tuan, setiap berita yang kita dengar, setiap benda yang kita dengar, tengok lo, kaji lo. Jangan terus duduk bangga. Tak nampak, nampak lo. Tu, nampak lo. Tu. Tu apa? Tu, tu, nampak tu, tu, tu. Tu, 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 tu apa? Nak nampak tu, UFO, nampak tu, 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 tu. UFO apa? Dia pun duk tunjuk gambar hantu. Gambar hantu. CCTV rakam. Anjing tu tengok, lepas tu anjing tu lari. Anjing berhenti tengok, anjing tu lari. CCTV tu rakam. Mai satu lembaga bayam jalan. Hantu dapat dirakam. Tiba-tiba hantu tu lalu dekat tiang, ada bayang pula. Mana ada hantu, ada bayang. Merapu hang ni. Tapi upah ramai orang percaya tuan-tuan. Subhanallah. Yang betulnya apa? Yang betulnya Al-Quran. Sayang Al-Quran pula orang tak percaya. Yang ni orang percaya. Ni. Quran tu maha benar. Sadaqallahul azim. Orang buat bodoh. Quran kata kalau kamu bersedekah, kamu berwakaf, aku gandakan 700 kali ganda. Allah kata, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah akan dibalas 700 kali ganda. Depan kita, tepi kita ada tabung. Berapa ramai yang belum masuk duit dalam tabung? Tak bawa duit, Ustaz Ain. Tak bawa pun tak apa. Besok mai jumpa bendahari. Pergaduh. Saya kata agak pengerusi tadi, saya tanya dia, lah dah berapa? 45,000. Cukup 50,000 kita start. Tak payah tunggu 50. Lah boleh start. Orang Melayu ni adalah orang paling rajin bersedekah. Ni, nanti Tuan Haji, bila dah buat balai lintang besok Tuan Haji, buat live FB. Lepas tu tulis dekat FB tu, siapa yang nak sumbang untuk pembinaan bangunan Dewan Terbuka Masjid Ar-Rahmaniyah, sila masukkan dalam akaun bank Ar-Rahmaniyah. Duk pusing. Saya kata dekat satu mahat tahfiz, dia kata, Ustaz nak minta derma kat Ustaz. Ya, nak buat tahfiz. Tu belum jadi YB ya. Sebelum jadi orang minta derma ni tuan-tuan, tiap-tiap hari je.
YB tak ajar saya. Bukan sekarang, punya lama. Ni hak banjir ni minta, hak nu minta ni minta. Hak mana ada saya bagi. Depa kata Ustaz Kazim sekali ceramah 20,000 mohong. Dia banyak duit tu sekali ceramah 25,000 mohong fitnah. Betul dah ada orang minta 25,000, betul. Orang tengah. Eh, hampa nak panggil Ustaz Kazim tak? Boleh? Aku boleh panggil dah, tapi dia nak 20,000. Dia bagi kita 2,000, dia belah 18,000. Yang busuk nama kita. Yang tu betul saya mengaku. Jahat entah. Saya punya perangai senang. Orang bagi sagu hati, saya ambil. Orang tak bagi sagu hati, lepas ceramah, saya balik. Orang bagi sagu hati tak cukup, panggil lagi sekali, saya tak main dah. Kayaknya susah, hidup saya senang. Kayaknya susah. Dia kata, Ustaz, kami nak buat bangunan untuk budak-budak ni, tidur, asrama, berapa? 40 ribu lagi tak cukup tu. Tolonglah tu. Lah macam ni. Buat live dengan saya. Kita buat dana untuk bina asrama tahfiz. 40 ribu. 3 hari tuan-tuan lepas buat live, dia telefon saya, Ustaz dah cukup dah. Terima kasih Ustaz. Dah. Inilah gadget. Kelebihan gadget. Dia tengok, oh nak sedekah. Ustaz Kazim pula, takkan untuk lebih menipu. Bagi. Besok Tuan Haji, buat je ni. Buat sini, buat FB live dengan saya sini. Kalau boleh, tengah-tengah orang duduk susun batal buat ceramah. Punya siksa je. Ya. Buat. Inilah gunanya teknologi. Masjid kita kena aktif. Saya cakap pada PTA, satu daerah. Di bawah tuan ada berapa masjid? Masa tu PKP, jemaah tak cukup orang. Kuliah tak ada, orang tak mai, masjid susah. Saya kata susah apa? 16 masjid ni bergabung, tubuhkan satu jawatan kuasa, letakkan satu account number bank, saya bantu, saya cakap. Kita buat ceramah online. Siapa nak sumbang, bagi dekat masjid. Ni nombor dia. Saya tak minta duit pun tak apa. Saya tak apa, tak mau. Tubuhkan 16 masjid ni. Tubuh satu akaun. Akaun amanah. Dipegang oleh siapa-siapa. Tuan PTA pun boleh pegang. Tiap-tiap bulan, cek. Tiap-tiap minggu, cek. Bahagi sama rata semua masjid. Selesai masalah. Inilah kelebihan gadget. Orang nak sedekah senang. Inilah kelebihan gadget. Aktiviti masjid hantar dengan semua kampung. Bagi tahu. Aktifkan Facebook, aktifkan TikTok. Orang kutuk saya, Ustaz Kazim ni main TikTok. Saya ni hidup kena kutuk eh. Tapi kalau saya tak buat, tak jalan. Tadi saya nyembang dengan tok kita. Rupanya Pak Ku ni tuan-tuan, dia ikut saya naik kapal. Naik krus. Pertama sekali krus, saya dia naik dengan Pak Ku kita. Saya dapat tiket free 4. Naik kapal free tiket. Kalau bayar saya pun tak boleh naik. Dia kata, Ustaz ni hadiah kat Ustaz 4 tiket naik kapal. Saya ni orang kampung. Jangan kata kapal, naik sampan pun tak pernah naik. Orang bagi free, naik. Lepas cok pasport, jalan hui, hui ya hui, jalan tuan-tuan. Mereka tarik tangan saya. Budak jantan Cina ke Filipina tau, tarik tangan, suruh bergambar dengan satu perempuan. Saya lari, topi tangan, no, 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 no. Please, sir, take a photo, sir, sir, sir. Sesuai tak sesuai. Dia suruh saya ambil gambar dengan perempuan tu. Perempuan tu pakai bikini. Spender. Lepas tu buh-buh merak atas dia. Dia jual gambar tu RM20 sekeping. Saya kata, aku ni silat naik kapal dah, Pak.
kalaulah saya bergambar dengan dia, tuan-tuan, masuk Facebook pula. Masuk Facebook. Dapat bilik, masuk dalam bilik. Saya duduk menung, kapal apa lah aku naik ni. Kawan saya ketuk. Sat, nak tidur balik Ipoh lah. Jom lah, pergi makan. Ha, jom, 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 jom. Pihak atas pelau, ustaz. Pergi makan, tengok. Masya Allah, bapak. Orang Perak kata. Bapak, lauk, nasi. Udang, diri semua. Tak ada tidur lah. Semua pacakkan kayu. Udang lah, besar-besarnya. Puak-puak ni tak kesian ke? Makan sungguh kerusi penuh, Mak Ngahui. Lelah makan jalan-jalan yang kosong depan kolam renang. Asyik suar duduk tengok orang mandi. Suar duduk tengok orang mandi. Allah. Kepala gatai lah masa tu. Lelah buang piah gatai. Bolang paket. Saya kata nak balik kapal dah berjalan. Nak terjun. Lauk mampus tak pasal. Kena dah aku celakui betul. Kami empat orang pergi piah. Macam ni pukul 11. Depa pergi tengok wayang apa semua dalam kapal. Tengok konsert. Kami duduk atas kapal. Saya tengok bintang. Tengok bintang cantiknya. Tengok laut gelapnya. Tengok kapal. Ya Allah, kapal besar. Laut lagi luas. Ya Allah. Ya Allah. Saya tegak lagu ni. Saya kata, Haji, kenapa kita tak bawa jemaah kita naik kapal? Tengok kebesaran Allah. Tengok kita ni halus. Kita buat ceramah tempat orang mandi tadi. Tempat mereka buat konsert, kita buat kursus semayang. Macam mana, Haji? Eh, kalau ustaz semangat, saya ikut. Saya turun kapal. Dan duduk sehari dua, main balik. Jumpa toke kapal. Saya mau sewa ke ni kapal. Saya nak bawa orang Islam naik kapal. Saya bila dia sebut, you ada duit ke? Dia tanya saya tu. You orang ada duit ke? Orang Islam ada duit ke? Saya bila dia hena saya tak ada duit, saya marah. Berapa? 4 juta. 4 juta eh? 4 juta. Memang tak ada duit. Blah, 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 blah. 4 juta nak buat apa? Sewa kapal tu 4 juta. Saya kata lah ni macam ni lah. Kita tak usah sewa. Kita beli. Beli bilik. Satu-satu-satu lah kami beli semua. Tak payah bayar 4 juta. Kami naik 1,500, 1,700 orang. Dengan Pak Ku. Pergi ke Phuket. 30 biji bas. Polis trafik, polis Siam duk iring. TV Siam main lagu tu. Main tuan-tuan buat. Suat Kazim punya cerita. Saya minta Jabatan Agama Islam Pulau Pinang sama garpu, sudu, mangkuk, hayun. Bila saya letak duit segenggam macam tu atas meja dia. Ha. Bagus. Bos, nombor satu. Ha. Sekarang ni saya bawa ni orang haji punya. Orang semayang punya. Saya minta nombor satu boleh. Apa tu? Itu perempuan yang pakai spenda, itu pakai burung merak punya, ambil gambar RM20 lah. Ayah. Tak mau. Kita mana boleh pakai itu, haram. Mesti tutup aurat. Aurat apa tanya? Tutup aurat lah, tutup kasi habis lah, tak nampak. Okey. Betul tuan-tuan. Saya lepas cop pasport masuk, saya bergambar sebelah perempuan tu. Pasal apa saya bergambar? Pasal perempuan tu pakai baju arnab. Semua penuh, tak nampak apa lah. Topeng arnab tu dia. Nampak arnab macam tu. Bila kita bersatu, bila kita ada wang, orang ikut cakap kita. Kolam renang tutup. Kasino tu kita tutup. No entry. Untuk jemaah Ustaz Kazim, no entry. Tempat yang mereka buat sarkas apa semua ni, kita buat kursus. Kursus tayamum,
khusus maya orang sakit. Sampai last kali saya naik kapal itu, tuan-tuan, last sebelum COVID, saya ceramah 3 orang. Saya tengok pelak banyak atas lantai. Saya tanya budak Indon yang duk surf saya tu, saya tanya dia, ni banyak-banyak pelak ni apa benda? Dia pun ni cek bateri sini ke handphone? Dia kata, ustaz, inilah kasino, sudah tutup. Oh, patut aku tak tahu, aku tak nak masuk. Ini yang pelak-pelak ni pelak apa? Pelak kasino, judi. Lepas tu pergi mana judi tu? Dia kata, kapal ni dah dijadikan kapal pelayaran untuk orang Islam. Judi semua buang, arak semua buang. Saya bila dia sebut macam tu, alhamdulillah. 2014 saya buat, 2015 saya buat, 2019 tak ada arak. Judi tak ada. Tapi sayang tuan-tuan, COVID datang. 2 tahun pelancongan tak ada. Kapal hak dah dapat status halal ni balik Sweden. Yang hak baru ni tak ada halal, saya tak berani bawa. Tu Tok Pakku tanya saya, tak ada kan? Nak dapat cari kapal halal susah, tak ada. Saya kena buat masuk balik. Kena pergi 4 orang balik, jumpa balik perempuan hak bikini. Kena mula pada kosong balik. Serupalah bila saya main TikTok. Orang kata Ustaz Kazim tu jahat menggunakan TikTok, menyesatkan. Apa ni Ustaz TikTok? Aku suka ha. Sekarang Ustaz semua TikTok. Ni hak main malam ni, rupa ramai budak TikTok. Bila kita buat TikTok, budak-budak ramai-ramai. Saya naik motosikal ya. Pakat duk tanya saya sampai tadi, semalam, Ustaz, motor Ustaz mana? Tadi budak-budak main sekolah saya, Ustaz, motor Ustaz mana? Budak-budak TikTok main duk depan ni ceramah, di masjid ke, di mana ke. Sebab zaman mereka adalah zaman gadget. Kalau penceramah duk bawa style lama lagi dalam masjid, tuan-tuan, dia pun tak main. Main dia pula, ustaz tu pula mengajak banyak. Ha? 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 Lagi? Ha? Ha? Ya? Ha? Ah, sudah tuan-tuan. Kenal budak-budak tu. Pula. Belak. Nah, dia belak tuan. Bukan saya nak kutuk ustaz tu pula. Tak. Bukan. Minta maaf kalau ada ustaz macam tu. Zaman kita. Kalau kita nak tarik orang, kita kena jadi dia. Tapi bukan maksud dia kita kena buat jahat. Tak. Dunia dia. Sebab tu saya berlakon. Bayangkan tuan-tuan, berlakon baru ni Mak Kilau 90 juta. Tuan-tuan kira tak 90 juta ni, berapa juta rakyat Malaysia yang tengok filem ni? Nak dapat 90 juta tu tuan-tuan, penonton mesti berjuta. Dengan filem berjuta orang boleh buat. Tuan-tuan bayangkan, kalau dalam filem tu ada kata-kata nasihat. Dalam filem saya ni tuan-tuan, saya tengah baca Quran. Tengah duk baca Quran, saya muntah darah. Kejadian saya muntah darah depan Quran tu depa buat dalam filem ni. Menyembok darah. Nanti filem ni keluar tuan-tuan tengok. Saya harap nanti berjuta lah juga orang tengok. Walaupun mustahil. Pasal nak pergi 1 juta pun berat. Tapi banyak kata-kata yang saya sebut dalam filem ni, kalau orang dengar, orang tengok, mudah-mudahan orang ada insaf dengan dia. Sebab tu bila saya buat TikTok tuan-tuan, hari ni saya lihat kesan. Di mana-mana budak-budak remaja sangat ramai. Sebab saya mereka tengok TikTok. Ceramah saya dalam TikTok. Dan mereka nak tengok Ustaz Kazim secara live. Tadi ada satu makcik ni, saya pergi belakang tengok kelas semua dewan, pergi tengok makcik tu mai.
selalu duk tengok lan TV je hari ni depan mata. Bagi aku. Nu hak dalam dewan no. Tengok lan TV lain tengok betul. Betul lagi lawa no. Oh, nu hak dalam dewan pula. Tuan-tuan, tu cara makcik, cara budak TikTok. Depa dengan grup dia, dengan kawan dia. Jom tuan-tuan. Kita berdakwah. Saya berdakwah ni adakah saya alim? Saya dah cakap. Tak usah panggil saya ustaz pun tak apa. Tu nak panggil apa? Panggil datuk pun boleh. Lagi bagus. Sebab saya tak alim. Ustaz tu besar sangat gelaran dia. Tapi tu kenapa ustaz berdakwah? Kenapa ustaz berceramah? Saya berceramah bukan sebab saya alim. Saya berceramah sebab saya Muslim. Saya orang Islam. Saya kena dakwah. Saya kena bercakap. Sebab Allah perintahkan setiap orang Islam kena berdakwah. Walaupun dengan sepotong ayat, kata Nabi. Jadi saya cuba buat. Jadi tuan-tuan yang saya hormati. Jom. Kita percaya apa yang Nabi sebut, apa yang Allah sebut. Malam ni ada tabung masing-masing. Tuan-tuan nak masuk RM1 ke, RM10 ke, itu hak tuan-tuan. Terpulang pada tuan-tuan. Ya, ustaz. Suruh berhenti ke? Tak. Sambung terus. Tapi ada. Baik. Okey. Baik, diminta kepada sukarelawan supaya dapat menjalankan kutipan tabung bergerak untuk dana pembinaan dewan terbuka. Dipersilakan. Dan saya tadi saya cakap pada tuan-tuan, tuan pengerusi kena hubungi balik pegawai saya. Bila dah mula nanti kita akan buat lagi sekali ceramah di sini. Kita akan buat FB live. Untuk bantu insyaAllah dalam seminggu dua, mudah-mudahan cukup. Ini saya cuba bagi komitmen saya untuk masjid tuan-tuan. Supaya dapat. Yang kedua, malam ni saya tak bawa duit banyak. Saya bawa 1,000 saya. Modal saya duit minyak, duit kereta, duit makan, duit tol. 1,000 tu saya dah belikan tadi kalender untuk diedarkan. Untuk bahagian saya, insyaAllah sehari dua ni saya akan bank in pula dalam tabung bank tuan-tuan. Untuk saya punya. Jadi kalau saya pun sama nak berwakaf pada masjid tuan-tuan. Tuan-tuan di sini lebih-lebih lagi lah. Sebab kita yakin pada Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi sebut, ma naqasat sadaqatun min mal. Tidak akan berkurang harta siapa-siapa yang bersedekah. Siapa yang bersedekah, kata Nabi, harta confirm tidak berkurang. Malah perniagaan yang tidak akan bankrupt ialah sedekah. InsyaAllah, tuan-tuan. Saya tengok tadi kubur di belakang. Kubur tok kita, tok wan kita, mak pak kita duduk di belakang. Kalaulah kita tahu keadaan alam barzah. Tah macam mana kita pun tak tahu. Yang mati ni tuan-tuan, depa juga terlibat dalam pembinaan masjid ni. Pembinaan dewan, wakaf, tanah dan sebagainya. Dan mereka menikmati sekarang nikmat dalam kubur hasil daripada sedekah wakaf yang mereka buat. Cuma kita tak tahu macam mana nikmat yang mereka dapat. Jadi kalau kita rasa nak senang di alam yang akan kita jumpa tak lama lagi, ianya terbentang di hadapan tuan-tuan. Saya dah masuk umur lebih daripada 50 tahun. Waktu dah sesuai untuk berpencin daripada ceramah. Orang pula dah 3 buah negeri haramkan saya ceramah. 3 negeri. Lah. Tak bagi saya masuk ceramah. Yang televisyen siang malam, radio siang malam, TV tak kira apa nama negeri dia tak bagi, tak apa. Isteri saya kata, abang, sudahlah abang, terus duduk ceramah.
Saya kata, "Mama, abang dah niat. Abang nak mati waktu ceramah. Nak mati dalam urusan ceramah pergi balik. Kalau abang duduk di rumah, bila abang nak mati dalam ceramah? Abang nak mati dalam waktu kuliah. Duduk dalam masjid, dalam surau, dalam majlis ilmu. Sebab Nabi kata, duduk dalam majlis ilmu ni, kita duduk dalam taman-taman syurga. Tuan-tuan pergi balik majlis ilmu ni, jalan-jalan syurga kita tempuh. Biarlah orang lain dapat syahid. Orang lain dapat masuk syurga dengan jadi mak pak yang bagus. Masuk syurga dengan jadi alim. Masuk syurga dengan ibadat dia, dengan imam dia, bilal dia, dengan polis dia, dengan bomba dia. Abang nak cari syurga dengan kuliah dan ceramah. Tak kata apa lah mangah tu. Tak apa lah abang, pilih ceramah. Sakit, sakit, lega. Ustaz bukan sakit ke? Ubat dia mikrofon. Sakit saya, apa ubat dia? Mikrofon. Dapat mikrofon, lega. Orang tanya pula, "Ustaz, mikrofon tu kena rebus dulu ke?" Boleh. Minum air dia. Ustaz. Bodoh tu. Ha, rebus mikrofon ni, meletup malah. Tak bunyi langsung. Jadi insyaAllah, minta pada Tuan Haji kita, Tuan Pengurusi, tolong hubungi PA saya balik untuk buat FB live. Bila dah piling apa semua nanti, kita akan buat live. Ramai di luar sana yang nak berwakaf. Kita akan tolong masjid kita ni. Settle insyaAllah. Dan yang terakhir, berhati-hatilah guna gadget, guna media sosial. Jangan sampai besok benda ni akan jadi saham untuk kita masuk neraka. Jadikan benda ini saham untuk masuk syurga. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Terima kasih pada semua yang hadir. Kita jumpa lagi insyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.